Rumput karpet boleh cuci ke? Jom kita tengok video ni. Rumput karpet ni, customer ni pernah bela arnab tau dulu dekat area ni. Dia buat tempat arnab ni bermain, ada sarang dia. Kadang-kadang arnab ni kencing dan berak atas rumput karpet ni. Tak pernah cuci sejak 2 tahun lepas. Korang bayangkanlah dia punya kotor, dia punya kuman tu macam mana. Okey, kalau korang nak tengok hasil dia macam mana, sebelum hasil lepas tak nampak sangat tau, sebab dia sama je. Tapi hasil dia kita tengok dekat hasil sedutan nanti. Jom kita tengok video ni sama-sama. Tapi semalam customer tak boleh tahan dah, sebab semalam hujan lebat. So air tu terkena dekat rumput karpet ni. Masa pijak tu rasa sangat-sangat tak best. So alang-alang tu kita cuci deep clean sekali. Tengok hasil macam mana. Tengok video ni sampai habis tau, sebab nanti korang nampak air dia macam mana kotor dia tu. Ha, tengok video sampai habis, okay? So, inilah hasil kotoran air tu. Kotor gila. Yuck. Kalau korang nak juga servis macam ni dekat rumah korang, ha, kliklah get offer tu sekarang.